بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الشمس والقمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi la yaumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah pada hari ini 27 syawal 44 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al Azkarun Nawawiyah. Zikir dan bacaan yang dikumpul oleh Al Imamul Hafizun Nawawi daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pelbagai darjat sanad dan kedudukannya. Yang pentingnya Nawawi nak bagi tahu kepada kita ada riwayat yang menyebut sedemikian Kemudian khija ulama-ulama hadis pula membuat penilaian kepada setiap bacaan itu kita kata jazakumullahu khairan. Sambungan kita pada kali ini kitab-kitab yang dipegang oleh pelajar kita ni terjemahan muka surat 328 328 Nombor 4, zikir ketika melaksanakan solat khusuf kusuf dengan mana gerhana Dalam kitab asal dia bahasa Arab bab yang ke-132 babul azkaril mashru'ati fil kusuf mana bab zikir-zikir dan bacaan yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berlakunya gerhana Nah, ketika berhak Kita pakai Allah Salat, zikir Kita akan senarai nanti Dalam riwayat kita ini insya Allah. Lama kita ini dah Bila berlaku gerhana Pakat beli spek buat apa? Nak ita terhapur matahari Nak tengok gerhana Allah lah Jauhnya jarak Orang okay, lain tengok gerhana Nak ambil pengajaran Budak-budak learning Beli spek mata Nak buat selfie dengan matahari Ha. Ha, ini kita sudah lari daripada daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sepatutnya. Qala An-Nawawi rahimahullah i'lam annahu yusannu fi kusufi asy-syamsi wal qamari al-ikthar min zikrillah ta'ala wa min ad-du'a wa tusannu lahu as-salah bi ijma'il muslimin. Kata Imam Nawawi dan disunatkan pada waktu berlakunya gerhana matahari dan gerhana bulan untuk banyak banyak berzikir dan berdoa kepada Allah Subhanahu ta'ala Dan disunatkan juga untuk melakukan solat dua rakaat sunnatul kusuf menurut ijma kesepakatan semua ulama kaum muslimin. Mana ijma ulama kata solat sunat kusuf gerhana ini sunat. Dianjurkan. Sebab apa sunat? Sebab dia telah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis 502 war ruwina fi sahihai al-bukhari wa muslim an aisyah radhiyallahu anha anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah la yang la yukhsafan li mauti ahadin wala li hayatihi fa idza raaitum zalik fad'u Allah ta'ala wa kabbiru wa tasaddaqu Tanda ni pelajar Kata Nawawi kami meriwayatkan dalam dua sahih siapa dia dua sahih Sahih Al-Bukhari dan kitab Sahih Muslim daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya matahari dan bulan adalah salah satu daripada dua tanda daripada tanda-tanda kekuasaan Allah azza wajalla jadi matahari dan bulan ini tanda keagungan dan kekuasaan Allah azza wajalla bukan setakat kita boleh ambil cahaya matahari bukan sekat kita boleh ambil apa ni cahaya bulan tetapi dia menjadi tanda keagungan Allah Azza wa Jalla kedua-duanya tidak mengalami gerhana kerana kematian seseorang ataupun kerana kelahiran seseorang ini kebetulan berlaku ni kebetulan berlaku kita baca habis, habis hadir apabila kamu melihat gerhana maka berdoalah kepada Allah bertakbirlah dan bersedekah cerita dia waktu Nabi SAW berada di Madinah berlaku tengok tanda belajar pada hari 29 syawal 29 syawal tahun yang ke-10 hijrah fi yaumin har hari sangat panas waktu tu waktu panas ada tamai kita hari ini hari panas ni mata Ibrahim anak Nabi sallallahu alaihi wasallam nama dia Ibrahim anak laki-laki yang dia dapat daripada Maryah Qibtiyah fahazina alaihi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi pun sedih ya anak mati kenapa tak sedih lebih-lebih lagi kita orang sudah berumur sudah 60 lebih dah ni tahun 10 Hijrah Nabi kita mati umur berapa 60? 63 Ini tahu ke 10 makna umur Nabi sekarang sudah 62 tahun Baby dia mati Sedih ke tidak? Sedih Kita orang muda ni pun kalau anak mati sedih juga Ni kalau sudah tua lagi sedih sebab Tak ada dah Nak cari nak boleh anak lain tak ada dah kok nah, Nabi kita sedih Tapi kesedahan itu Nabi SAW bersabda Innal aina tadma Mata mengalir air mata wal qalb yahzan hati sedih wala naqulu illa ma yarda rabbuna tapi kita tak akan kata kecuali kata-kata yang diredai oleh Allah azza wa jalla kita kata apa inna lillah wa inna ilaihi rajiun Allah majurni fi musibati wa akhlif li minha macam dalam kitab kita ni bersama muslimin sudah hajar kan ingat Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Ibrahim, sedihlah kita berpisah. Ha, nah, itu kata hadis ini muttafaqun alaih. Maka pada hari itu, pada hari yang sama summa hadasa fi hadzal yaumi aidan amrun jalal. Pada hari itu juga berlaku peristiwa besar ia itulah berlakunya gerhana matahari. Fafazi'a sallallahu alaihi wasallam faz'an syadidan. Nabi kita pun bila berlaku gerhana matahari, dulu bukan ada macam kita ni. Lah ni ada ahli falak duk suluh duk teropong tengok, dah. Dua minggu lagi nak gerhana sudah di -adlan. akan berlaku pada tarikh sekian gerhana matahari di negara Malaysia, di negara sekian. Dulu tak ada, tiba-tiba gelap matahari. Ha, Nabi pun terkejut tengok. Ya, apa siang jadi dan uh, Nabi kita terkejut sangat dia bimbang takut apa takut berlaku kiamat pada masa itu ah takut berlaku kiamat dengar cerita macam mana terkejutnya nabi sallallahu alaihi wasallam fa fi ini an abi musal asy'ari radhiyallahu anhu qala khasafatis syamsu bila berlaku gerhana matahari pada masa itu nabi kita terkejut yakhsha an takuna nabi kita terkejut dia keluar nak pergi ke masjid nak beritahu kepada orang tu apa jadi? Sepatut dia pakai ridak. Tahu ridak? Kayak dia selimut atas ni panggil ridak. Dia tukar dia ambil kain itu dah isteri dia pakai sakut atas bau Ha, Maknanya lajunya dia terkejut Nabi. Salah bertukar kain. Bukan, kain ridak ni mana kain halik atas ni. Patut pakai kain kain dia. Dia ambil hak, hak isteri dia sakut atas bau Ha, siapa orang lain pula bawa mari. Isteri dia pula tukar mari. Panggil tukar kain lain pula. Itu dia panggil terkejutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi panjanglah hadis ni. Yang pentingnya kalau ada masa nanti kita akan baca beberapa uh, fenomena nasihat yang telah disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dalam peristiwa besar ini. Maka Nabi kata apa? Yang pertama sekali Nabi kita pergi ke masjid. Nabi suruh para sahabat uh, Bilal laungkan as-salatu jamiah, ah. panggil orang mari, as-salatu jamiah. Ah. Weh mari salat ramai-ramai mari nah, Jadi orang dengar tu pakat mari laku. Dan Kebetulannya Orang-orang jahiliah punya pegangan Kalau ada gerhana Mana ada orang besar mati Ataupun orang besar lahir Orang nak jadi orang besar lah Mana budak Budak hal ayah hari ni Budak hal ni Jenius Jadi kebetulan hari Hari berlaku gerhana tu Anak Nabi mati Oh, gagal buat dia. Oh, ya dah. Betul dah ni. Mati anak, anak Nabi ni, anak kesayangan Nabi SAW mati. Maka Nabi dalam solat gerhana Nabi kata, La yukhsafani limautin. Ingat, matahari dengan bulan ni, salah satu daripada tanda keagungan Allah Ta'ala, dia tidak berlaku gerhana kerana mati seorang-seorang. Tak ada, tak ada kena-mena dengan mati anak aku Ibrahim. Jangan duduk kait. Ah. Fa aitum zalik bila kamu tengok gerhana Awas Letak nombor Nombor satu Allah ta'ala ha. Makanlah kamu berdoa Tulis nombor satu Berdoa Kepada Allah Azza wa Jalla mana kita doa minta Allah selamatkan dunia ini Ya Allah janganlah turun bala bencana Ya Allah selamatkan kami Mati kami dengan husnul khatimah Wa kabbiru banyak bertakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbir. Wa tasaddaqu dan bersedekah. Berapa dah tu? Doa, takbir, sedekah. Ha. Dalam riwayat lain dalam kitab as Sahihah ini Bukhari Muslim juga disebutkan dengan lafaz fa iza raaitum zalika fazkurullah. Ha, itu nombor empat Apabila kamu lihat gerhana maka berzikirlah kepada Allah Azza Wajalla banyak-banyak subhanallah kata alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kata subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar walaupun tak ada gerhana apa kita nak berzikir nah sambil kita contoh kita sudah berzikir beberapa kali dah hari ni alhamdulillah nah, jadi itu dua Demikian juga demikian juga dalam kami riwayatkan daripada riwayat Ibnu Abbas, mana hampir sama jugalah. Kemudian kata Nawawi ruwina fi sahihaihi kami riwayat pula daripada sahih Bukhari dan Muslim juga. Daripada Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu nama dia Abdullah bin Qais. Abu Musa Al-Ash'ari ismuhu Abdullah bin Qais. Dia kata apa? Fa ha, iza raaitum syai'an min zalik. Ah, tulis. Tadi berapa dah tadi? Empat. Ini yang kelima. Apabila kamu tengok gerhana, bila kamu tengok gerhana, apa nak buat? Fafza'u ila zikrihi wa du'aihi wa istighfarihi. Maka segeralah kamu berdoa, berzikir dan beristighfar. Ah, ha, tulis. Nombor lima beristighfar astaghfirullah Astaghfirullah Atub ilaika ya Allah Berapa dah kita? Lima Kemudian hadis 505 Kami riwayatkan juga dalam kitab As-Sahihah ini Daripada riwayat Al-Mughirah bin Syu'bah Al-Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu Fa'idha ra'aitumuha fadu'ullaha wa sallu Bila kamu tengok gerhana Naklah kamu berdoa kepada Allah Ta'ala Dan letak nombor enam Wasallu Naklah kamu salat ha, Jadi daripada hadis-hadis ini kita kumpul Dapat berapa ibadat Ataupun berapa uh, apa ini, Anjuran Yang diajak oleh Nabi SAW Bila berlaku peristiwa yang besar ini Ana ingat lagi dulu-dulu Waktu kita budak-budak setengah setengah masyarakat kampung ni kalau berlaku gerhana dia buat gawah ada ingat ke cerita orang kapur dia buat gawah katok katok puru ni orang kapur dia bakar sabuk nak suruh berasak ke ha kapur awak ke apa? ada setengah tu katok gedung katok puru Kata teng Dia kena suruh matahari terkejut Celik mula ha. Cedik kata cedik apa ya lah Dia rekod sendiri dia punya Dia punya cerita Jadi Nabi kata tak Sekarang ni kita sudah dapat 6 poin 6 perkara Mari kita sambung lagi tengok Berapa perkara lagi ada Berapa perkara lagi Ada baru-baru 6 ni Jadi 6 perkara Berapa dia 6 perkara Tulis yang pertama apa tadi doa bertakbir bersedekah zikir istighfar dan salat ha, kena. ada enam perkara yang telah dianjurkan sama kita hari ini pun walaupun kita dah tahu kita dah tahu gerhana akan berlaku separa ke spera apa benda dia panggil baru ni hak, hak terakhir pun ni kan sekejap tu Sekejap ya gerhana Dekat pukul 12 ke ha, Jadi kita kena buat juga Walau macam mana pun sebab Maklumat tu sudah ada Dan sunnah ini perlu di Di, di apa ni dihidupkan ha, Dia panggil ehya us sunnah Nanti pelajar-pelajar semua balik Jadi pak imam Jadi ustaz di kampung Jadi pak lebay Pak apa lagi Pak Haji ha, Hidupkan sunnah salat gerhana ni jangan duduk biar-biar. Ada setengah kampung bila ada satu-satu tempat dah ana pergi. Bila malam tu gerak kuburhana, kebetulan kita pergi kuliah situ. Ali Datuk Kuasa atau Ustaz tolong malam ni. Kata tolong apa? Tolong Ustaz pergi penerangan. Nanti berlaku gerhana lepas Isya ni tolong jadi imam, tolong apa ni, tolong macam-macam tolong. Kenapa? Dia kata kami di sini belum pernah buat lagi. Tok, tak buat lagi. Kata gerhana matahari kan banyak dah berlaku, gerhana bulan. Dia kata dak lagilah surau kita ni. Jadi Alhamdulillah Jadi kita peran dakwah Benda amalan-amalan yang waris Yang diajarkan oleh Nabi SAW Kita hidupkan Ihyak nah, Itu pahala besar Pahala banyak Tapi Alhamdulillah setakat akhir-akhir ini Anda tengok fenomena ni dah berlaku uh, Bila nak berlaku gerhana Banyak poster-poster lah. daripada jabat mufti contohnya Dah keluarkan Gerhana akan berlaku sekian di, di, Disyurkan solat gerhana pada saat Pada pukul sekian Alhamdulillah kita kata Allah Ta'ala lah bagi ganjaran kepada ustaz-ustaz kita yang menghidupkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mari kita pergi gaya pula. Ha, bagaimana, apakah gaya, cara kaifiyat salat gerhana. Tengok kita. Faslun. Aa. Dalam sahih Muslim, daripada... Uh, Diriwayat daripada Amr Rahman bin Samurah radhiyallahu anhu dia berkata Ataitun Nabiy sallallahu alaihi wasallam waqad kusifatis syams Aku pergi ke tempat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu terjadi gerhana matahari Ingat ni pelajar zaman Nabi sekali ni ya berlaku gerhana matahari ya Sementara baginda Nabi salam, sedang solat sambil mengangkat kedua-dua belah tangannya. Ha, Nabi kita macam biasa juga angkat takbir Allahu akbar. Ha. Baginda salah bertasbih, bertahmid, bertahlil, bertakbir dan berdoa sampai gerhana tersebut selesai. Mana panjang solat dia tu? Sampai gerhana satu jam, dua, tiga jam ni cerah balik matahari baru Nabi sudah kita kalau tak boleh buat semua pun 15-20 minit pun kita kena buat juga Nak hiya as-sunnah Setelah gerhana berlalu Selesai Curah balik dalam langit Maka Nabi SAW dalam dalam salat tadi Dia baca dua surah Qara'a surataini Wasalla raka'ataini Dia baca dua surah Dan dua raka'at Lagu mana cara dia? Sekejap kita tengok dia punya uh, tertib ataupun kaedah. Wa yustahabu ital al qiraah dan disunatkan untuk memanjangkan bacaan dalam salat khusuf. Oh, kita kena baca panjang. Panjang mana? Tanda ni pelajar. Nak jadi tak imam kan ni kita ni? Nak jadi imam? Imam muda ke imam tua? Oi, oh, penak. I am. Ya. Macam-macam sudah ni. I am imam muda, pu, apa lagi? Enggak apa lagi ustaz selebriti dia panggil ni. Ha, imam muda, pu, dai. gak apa lagi? Jagalah. Ya betul betulnya jadi imam kita, insya-Allah. Ha, dengar ni. Disunatkan untuk memanjangkan bacaan dalam solat khusuf pada bacaan yang pertama pada rekaat yang pertama kita baca Fatihah Kemudian baca sepanjang surah Al-Baqarah. Ah, tu dia awal. Baca banyak mana? Ha? Surah Baqarah panjang tu. Berapa juz surah Baqarah? Dua setengah. Ah, bacalah. Kemudian yang kedua, ingat dia. Mula-mula kita salat, baru ni kita salat dah ke? Ingat. Kita rokok. Lepas tu bangun balik, sambung pula patah baca patah, patah patah baca pula surah kemudian kedua kiam yang kedua tu dibaca sepanjang kurang 200 ayat oh 200 ayat lebih kurang 200 ayat tu bukan lebih kurang 200 ayat kemudian pada takbir apa ni qiyam yang ketiga kita baca lebih kurang 150 ayat dan pada yang keempat dibaca sekurang lebih kurang 100 ayat. Ah baru puas Nah, kita ada berapa kali baca ayat? Empat kali. Sebab kita ada apa ni dua rukuk, satu rakaat, dua kali rukuk. Pada rukuk yang pertama bertasbih sepanjang seperti membaca 100 ayat. Oh Allah panjang weh. Yusabbih bir awal kita kena rokok lebih kurang 100 ayat Lama mana tu Rok ya, ke buat kita ni Pada rokok yang kedua Sepanjang sebaca tujuh puluh ayat Pada yang ketiga demikian pula Dan pada yang keempat Sepanjang seperti membaca lima puluh ayat Sujud juga dipanjangkan seperti rokok Sujud yang pertama Seperti rokok pertama Dan sujud kedua Seperti rokok yang kedua Ha, ni kalau mampu lah ni kalau mampu. Inilah yang betul. Nawawi kata Hazah huwa sahih. Ah, ha, yang betulnya seperti yang dia cerita di sini. Namun ada perbezaan pendapat dalam kalangan para ulama. Ulama ada beza pendapat. Tetapi, ha, ah, tengok Nawawi bertegak wala tashukkan fi ma zakartuhu min istihbabi tatwil as-sujud Nawawi kata tetapi jangan pernah meragui apa yang saya jelaskan daripada ini, yang dianjurkan melamakan sujud ini yang sahih berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya Imam Nawawi dengar ini pelajar. Imam Nawawi bertegas pandangan dia berdasarkan kepada dalil. Namun yang terkena dalam kebanyakan kitab-kitab ulama para sahabat itu tulis kitab-kitab ulama syafi'i bahawa sujud tidak dipanjangkan ini salah dan lemah anak awi kata hak tu walaupun muqtamad dalam mazhab tapi lemah yang betulnya ni hak dia sebut ni ini dalil dia panggil fiqhud dalil yang benar adalah bahawa sujud dilamakan sebagaimana ditegaskan dalam kitab as-sahihah ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada banyak jalan-jalan riwayat hadis. Mana riwayat rawi hadis banyak menceritakan nabi lama sujud. Jadi kenapa kita tak nak tak nak ikut yang nabi, kita nak ikut yang orang lain. itu maknanya bila anda baca ni kita tengok tegasnya Imam Nawawi rahimahullahu taala tengok dia kata apa. Masalah ini saya telah jelaskan secara terperinci berikut dalil-dalil dan bukti-buktinya dalam kitab Al-Majmu' syarah kepada Al-Muhazzab. Nama kita Al-Majmu' syarah kepada Al-Muhazzab. Sengaja saya sentuh di sini agar anda kamu tidak tertipu terpedaya oleh adanya perbezaan pendapat. Ah, yang kata benda khilaf ni ulama-ulama ni kata pendek ya. Nawawi kata bertegas la taghtar mu jangan tertipu terpedaya dengan pandangan orang tua-orang ni apabila ada nas dalil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qad nassa syafi'i rahimahullahu taala fi mawadi'a ala istihbab tatwilihi wallahu alim imam syafi'i rahimahullahu taala sendiri telah dalam banyak kitab juga telah menegaskan akan dianjurkannya memanjangkan sujud wallahu alam jelaslah tu wa uh, qala ashabuna para rakan kami pangkah boleh para ulama mazhab siapa ini mengatakan duduk di antara dua sujud tidak dilamakan tetapi dilakukan seperti pada solat-solat yang lainnya rabbi warhamni baca tu kata Nawawi wa hadha alladhi qalu fihi nazar pendapat ini perlu ditinjau kembali tilik balik kerana disebutkan dalam hadis-hadis sahih tentang melamakan duduk di antara dua sujud mana pendapat ini bercanggah dengan hadis sahih saya telah menjelaskan dalam kitab al majmu sharh al muhazzab sehingga yang rajih fal ikhtiyar far ikhtiyar pendapat yang terpilih adalah memanjangkan sujud sementara berdiri iktidal pada rokok yang kedua tidak dilamakan ha, kalau iktidal tak lama untuk rekaan yang kedua demikian pula dengan duduk tasyahud wallahu alam ha, jadi tasyahud tak lama apa yang kita dapat faham daripada perbahasan Imam Nawawi ini rahimahullah ta'ala Nawawi bertegas nak berpegang kepada dalil ada dalil kita buat yang tak dalil walaupun dikira kuat mengikut pandangan mazhab tapi Imam Nawawi kata tetap kita ikut hadis yang sahih-sahih daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini yang kita lalui pada itulah para pelajar kena sabar banyak zikir-zikir yang kita ajar ni zikir lepas solat contohnya ni kat kuni kita ni Ambil mana Kak Kuni ni? Di mana ambil? Situ? Bijak duduk ni Kak Kuni ni ambil dalam kitab Mazhab syafi'i Nama dia Murni Al-Muhtaj Jadi kita jangan takut Kalau kita baca contohnya pocik Kapa bantah ya awal Mu baca ni tak suka dengan orang Orang lain-lain yang uduh salam Mu tak baca ni Kita kata ni yang suhaih Kenapa kita mau tinggal? Kita sekarang nak baca yang suhaih kan ikut orang Haa jadi pertahankanlah ilmu yang kita belajar. Jangan kena oh takut orang. Oh, yeah. Sama juga bila kita kata zikir lepas solat ni pelan-pelan perlu koho-koho. Bukannya kuat-kuat. Eh, waktu duduk sini dia slow. dia Di je pemi grapo luarnya perih. Ha, itu dia panggil tidak jujur. Tidak amanah kita dengan ilmu yang kita belajar. Hati-hati para pelajar. Tengok Imam Nawawi amanah ilmiah. Sebab apa? Dia ni ulama pekoh ulama hadis. Maka dia mempertahankan hadis. Dia kata walaupun bercanggah dengan pandangan Ali Ibn yang lain. Masa Syafi'i. Tapi kita tetap dengan pandangan kita. Inilah pendapat yang sahih. Pendapat yang rajih Berdasarkan kepada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kita kata rahimakallah ya Nawawi. Allah Ta'ala bagi rahmat yang luas kepada Imam Nawawi. Jadi ada kata oh, ikut Nawawi ya Abu Anah tu. Orang ikut mazhab yang kemudian-kemudian. Kemudian, saya kata saya reda dengan nawawi berpegang dengan dalil kita ikut dia hati tenang daripada kita ikut yang lain-lain alhamdulillah allahumma arzuqna al-istiqamati ala sunnah semoga allah taala istiqamahkan kita di atas berpegang dengan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam baik ha fenomena sekarang ni kebanyakan solat kita ni rengkah-rengkah ya tak panjang betul tak kalau panjang apa dua muka surat, dua muka Quran, rokok sujud tak lama, bimbang kau orang tua takut rebah. Sah ke tak sah? Ha, tengok ni. Nah, Walau taraka hadha tatwil Nabi kata, kalau tidak dipanjangkan tempat-tempat yang sunat panjang tadi, rokok sujud tak pandai. Semua amalan ini apa jadi? Nah. Waqtasara 'ala al-Fatihah. Oh, dia baca Fatihah saja ya. Lepas tu rakaat yang lepas Fatihah dia, dia baca Wal Asri. Ha, punya pendek. Sah ke tak sah? Maka solatnya sah. Solat dia sah. Tapi dia panggil tarkul afdal, meninggalkan yang afdal, tinggal yang terbaik. Sebab itulah kita kena kita kena buat yang terbaik untuk ibadat kita. Kita kena buat yang baik, yang terbaik dalam ibadat kita. Allahu Akbar. Tadi kita ada sebut kata-kata hikmah pepatah kata, pelajar-pelajar tulis tak? Sesiapa yang cuai waktu menanam, waktu orang nanam dia tak nanam, maka dia akan kerugian waktu menuai. Orang kata kata mengetah. Jadi orang lain duduk kutip buah, kita sengih tengok. Berapa? Waktu orang nanam dulu kita duduk main. Sama lah ibarat kata, di atas dunia ni, waktu orang lain beribadat, Orang lain duduk berzikir Orang lain duduk baca Quran Bola ber alik ke masjid Kita duduk sengih, duduk tunggu tepi jalan Tak, duduk tunggu kedai kopi, main tolak tu to dua botol Ada lagi kau main tu dua botol lah ni? Orang tua-tua eh Kapu mu ada? Wah, oh, parut kapu demo. ya. <laughs> orang lagi masjid, dia main tu dua botol lagi tak? Jadi orang ni menyesal di akhirat Oh, eh Demo sebelah rumah eh dia kata Ya, aku pergi masjid, kamu tak pergi apa, apa satulah kata hikmat tulis kata hikmat siapa yang cuai waktu menanam dia akan kecewa waktu menuai macam mana kita jadi orang yang hidup menanam, hidup ibadat belakang, dia cuai masjid-masjid kita ni, mari hidup pondok setahun dua seronok dah dia, suka dah dia boleh ibadat, boleh ngaji Quran boleh solat jemaah, tiba-tiba hilang jebek, mari ustaz nak kelik Dengar ni Makcik. Kata nak klik apa tu? Kucing tak ada orang yang makan. Allah kata besarnya kucing. Kata kucing ni lah nak tunggu kubur dia esok ni. Kalau balik kerana masyakah, uzur, tak apa. Ni duduknya badak malik-malik nak -malik lagi balik kerana kucing. Eh, penat kita hidup. Penat kata penat apa? Ya, mai. Mai kita sambung kita kita ni tak habis. Tengok. Macam mana pula bacaan ketika iktidal. Disunatkan ketika berdiri daripada rukuk kita mengucapkan sami Allahu liman hamidah. Ha, kata, Rabbana lakal hamd. Sama dia ucapkan dia. Walaupun kita naik itu kita akan kita ke sedekak semula, tapi kita baca sami Allah juga. Ha, walaupun ada setengah orang kata tak, dia kata yang pertama tu bangun Allahu akbar. Nah. Nawawi kata, disunatkan ketika berdiri daripada rokok untuk iktidal kita baca sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu anak-anak pelajar tulis rabbana lakal hamdu ada empat bacaan tulis yang pertama rabbana lakal hamdu yang kedua rabbana walakal hamdu tiga allahumma rabbana lakal hamdu yang keempat Allahumma rabbana walakalhamdu. Semua tu wari. Kita baca hak mana-mana pun jadi. Hak tak jadinya tak baca. Betul tak? Ha. Hadis ini kami riwayatkan dalam kitab As-Sahih. Ana hadis ini riwayat dalam Bukhari Sahih. Dan disunatkan untuk membaca, ha, cara bacaan, gaya bacaan. Disunatkan untuk baca surah dengan suara kuat pada solat gerhana bulan. Sebab apa gerhana bulan? Sebab bacaan malam. Jadi solat malam tu baca baca kuat. Dan dengan suara perlahan pada solat gerhana matahari. Ha, nah, jadi kata gerhana matahari solat. Di sini ada perbahasan tulis pelajar. Imam Nawawi dia tak bahas dah sini. Dia tak bahas sini baca perlahan ke baca kuat. Kuat baca kuat. Sebab zaman Nabi SAW Adakah Nabi baca kuat atau tidak ha, Tak jelas sini Jadi ada setengah ulama kata Walaupun bacaan itu siang Boleh juga kita baca kuat Sebab solat gerhana ni Solat menghimpunkan manusia ramai Biasanya kalau solat berhimpun ramai-ramai Dia baca kuat ke baca perlahan Contoh Haa Ah, barakallah. Salat Jumaat. Lagi? Salat hari raya. Lagi? Ha, ah, ini salat hari raya tengah hari, pagi. Baca kuat. Jadi adalah khilaf di sini. Jadi kita tengoklah kalau imam tu nak baca surah Al Asri ya, baca perlahan apa tak apa. Tak ada orang tidur belakang. Tapi kalau imam nak baca Baqarah, senyap seorang dia ya, Alif Lam Mim. Ah, belakang tak bagaimana dah. Tak, pakai gebah lebih habis dah. Kita tengoklah. Maknanya wallahu wala wallah, dakhilah di sini. Mana imam nak baca panjang. Siapa satu juzuk bacalah. Kuatlah janganlah kuat sangat macam malam tapi sekurang-kurangnya biar makmum tu boleh dengar bacaan dia tu supaya mereka boleh ikut bacaan dan tidak terlena seorang. Nah. nah. Baik, tamat. Kemudian setelah solat dilanjutkan. Oh, dilanjutkan bahasa apa lanjut-lanjut ni? Ha ya, pelajar. Tulis selepas solat diikuti dengan dua khutbah. Ha, dua khutbah yang berisi anjuran agar takut pada Allah Azza wajalla, taat pada Allah. Jadi isi khutbah kita tu kita kena takut pada Allah Taala. Jangan duduk main sengih-sengih suka, dak sibuk kita nak ambil kamera, pergi cari gambar ya, cari selfie ya, kita kata dak. Ha maka di antaranya ni apa yang disebut oleh Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Nabi kata kalaulah kamu tahu apa yang aku tahu ah, dengar dengar kalau kamu tahu apa yang aku tahu nasaya kamu akan menangis banyak ketawanya sedikit ah tu dia lah ni kita ketawa banyak ke jadi lepas pada Nabi kita solat dia, dia nasihat. Dia kata ya amatullah wahai hamba-hamba perempuan Allah Taala. Dia banyak nasihat kepada orang perempuan. Ha? Nabi kata wallahi lau ta'lamuna ta ma alam Kalau kamu tahu apa yang aku tahu. La bakaitum la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathiran. Kamu akan ketawa sedikit, menangisnya banyak. Tapi oleh kerana kita tak tahu gapo, kau duk main sengih-sengih semua. Sengih Nah, ketawanya banyak, menangisnya sikit menangis juga, ketika hilir bagai Allah saham turu lagi ni, menangis nah. jadi ada lagi lah, banyak lagi hadis-hadis yang nak... rengkah je lah tuan-tuan dan puan-puan kalau nak tengok beberapa isi kandungan khutbah uh, gerhana tengok dalam rakaman kita waktu anak khutbah di di masjid kita ni, ketika salat gerhana dulu ada rakaman penuh kadang-kadang kita tak naik pun mimbar tazkirah saja ha, sebab ada juga tak ada juga riwayat kata Nabi duduk macam khutbah Jumaat dia bagi tazkirah ya biasa ya jadi bolehlah kita buat mana kalau lah benda tu sikit tapi kalau orang ramai penuh majib mari solat gerhana eloklah kita khutbah sebab waktu tu lah waktu kita nak nasihat waktu kita nak beri peringatan kepada masyarakat ada satu lagi uh, kuliah kita khas tentang gerhana ni waktu ana syarah kitab sunnahmu amalanku dalam sunnah amalanku dalam bab salatul salat gerhana kita dah bincang hadis-hadis isi kandungan khutbah yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam baiklah jadi setelah kita salat gerhana nelah kita khutbah bagi nasihat dan bersedekah banyak sedekah sedekah duit. Tak jumpa cari orang miskin, tabung masjid ada masuk dalam tu. Mudah ya, lah ni nak no, kemak ni. dah tabung banyak. Kalau solat gerhana bulan nak cari orang tak jumpa. Eh, ada nombor akaun sini. Kau tak ada. Ha, masuk lah Sedekah je juga tu. Hanya nak ingat. Jadi ingat orang lain apa ingat akaun pondok kita lah dah main orang lain semua so. lagi dan membebaskan hamba oh, tak ada lagi telur ni hamba tak ada dia panggil merdeka hamba Nah, ini yang keberapa merdeka hamba ni? Yang ketujuh. Dah Tadi kita ada enam. Ya? Tulis merdeka hamba yang ketujuh. Tapi hamba tak ada. Ini disebutkan dalam hadis-hadis yang sahih. Tadi kita dah kumpul dah tadi daripada awal. Selain itu, hendaklah khutbah juga berisi anjuran untuk mensyukuri nikmat Allah dan berhati-hati daripada kelalaian dan kemaksiatan. Wallahu a'lam. Qala an-Nawawi rahimahullahu taala Waruina fi صحيح البخاري و غيره أن أسماء رضي الله عنها قالت لقد أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعتاقة في كسوف الشمس هذه أسماء Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan agar kami membebaskan hamba pada waktu berlaku gerhana matahari Alhamdulillah Para pelajar sekalian tamaklah perbincangan kita tentang bacaan Amalan yang patut kita buat ketika berlaku gerhana. Adapun uh, fenomena baru sekarang ni bila berlaku gerhana pakat ke beli spek mata itu tidak wari dalam sunah nabi tapi sekali nak tengok bolehlah. Nak nak tengok dia panggil fenomena gerhana. Ninggo ahli, ahli kemero agok patok kemero tu apa situ. Maya sunah gerhana tak pergi. Kita kata ini tak betul. Tidak betul. Biarlah kita tak tengok gerhana pun asalkan kita dapat ihya sunah menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tamatlah perbincangan kita insya-Allah kita akan masuk dalam babul azkar di fil istisqa ba bacaan ketika berlakunya apa dia? Istisqa ketika kemarau kita nak minta hujan. Insya-Allah kita akan sambung dalam siri akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.